Hello guys, welcome to my channel. Sebelum tu, jangan lupa untuk like and subscribe channel Arifzak Langkawi, ok? Subscribe tu percuma guys, cuma tekan je. Thank you. Selamat menonton. Nampak tak tu hasil dia? Ok. Paya Amar, korek. Yang master baik kita. Alhamdulillah rezeki hari ni. Mama, ikan. Ikan. Oh, itu dah. Ikan apa tu? Woi, nak. Sang. Alhamdulillah. Hebatlah. Lagi, John. Sini. Oh, alhamdulillah. Mau ada. Oh. Alhamdulillah. Tangkut ya. Ikan ketu ke? Boleh tak? Ambil jaga. Ui, makan tu. Ui. Sini, kau. Main ni. Ke sini. Ke sini. Oh, dia. Alhamdulillah. Ani buat tadi tadi. Min. Mana kat sini? Alhamdulillah. Tadi betul ni. Itu dia. Dia makan dalam ni. Tu aku ni tengok dia makan dalam kan. Alhamdulillah. Ini dia. Gila. Bawah sikit. Sikit. Mamak, ambil penyok mamak. Penyok tu. Bawah sikit. Ke bawah sikit. Yang tu ada. Tak ada. Wow. Ayah. Allah Akbar. Adullah buat sangat ni. Rezeki. Baru tak ingat ke dekat ni dah. Sekarang. Oh dia. Tak buka gila baru tu. Itu dia. Boron. Padu lah. Juga. Bawa pengamput. Hebat. Apakah perasaan tu? Alhamdulillah, saya rasa bersyukur sangat dekat ikan. Tu. Syon lah. Syon lah.
agak berapa kilo ah? 3.4. 3.4. Tu. Apa siapa nak beli bagi tahu nah. Itu dah. Ala tu. Jadi. Ini dah rezeki hari ni. Panjang. Panjang. Ni bro ni. Aduh. Astaga. Ya. Okey, jangan lupa like dan subscribe ya. Okey, masih alhamdulillah ni. Dan sejarah kembali berulang.